بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لا مانع لما وهب ولا معطي لما سلب طاعته للعاملين أفضل مكتسب هيأ قلوب أوليائه للإيمان وكتب أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbih wa mansar ala nahjihi wa ihtada bihadihi wa bi sunnati layumiddin amma ba'du Yang dihormati Fadil Tuan Imam Masjid Bukit Abal selaku moderator Alian terkuasa masjid, muslimin dan muslimat para pencinta ilmu sekalian Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Alhamdulillah syukur kita kepada Allah Azza wa Jalla Pada hari ini 30 hari bulan 12.23 Bersamaan dengan 17 Jumatul Akhirah 1445 Kita dapat meneruskan lagi agenda yang disusun oleh masjid Iaitulah kuliah bicara akhir tahun yang kita namakan muhasabah amalan dan kehidupan kita di akhir tahun muslimin dan muslimat para jemaah sekalian ilmu muhasabah kalau kita kata muhasabah apa makna muhasabah kita kadang-kadang suka cakap muhasabah makna dia apa kalau nak kata muhasabah itu maka para ulama mengatakan al muhasabah ilmu muhasabah ini ialah ilmu ulang kaji balik kehidupan kita ilmu kita ka ulang kaji balik kehidupan kita apa yang telah kita buat sepanjang tahun ni apa yang telah kita rancang sepanjang tahun jadi ke tak jadi molek ke tak molek maka setiap orang dia kena ulang kaji semak balik setiap pergerakan kita al imamul mawardi tuan-tuan kena kenal imam mawardi ni seorang tokoh besar dalam pekah mazhab syafi'i dan dia juga tokoh uh, fik nekenegaraan dia tulis sebuah kitab nama dia al ahkam as-sultaniyah Hukum-hukum yang berkait dengan pemerintahan. Jadi Mawardi ini seorang tokonya hebat. Dia juga tulis sebuah kitab, nama dia Adab -ad Dunia Wadim. Wadim, ada adab dunia dan ada agama. Imam Mawardi kata apa? tuan-tuan tu -tuan tulis dia punya definisi ataupun dia panggil takrif, takrif apa ni? Muhasabah. Kalau kata muhasabah tu apa dia maksud? Ha, kita nak tahu Kalau tahu maksud baru wow, kita tahu kita nak buat Iaitulah kita kena semak Ulang kaji balik Apa yang kita buat pada siang hari tadi Pada waktu malam Malas sebelum tidur kita semak Daripada pagi tadi Aku bangun tidur Gimana? Oh Alhamdulillah Bangun tidur Sempat solat tahajud Dia kata dia kita pagi tadi tahajud sempat alhamdulillah sudah sempat masuk waktu solat waktu subuh kita sempat solat dua rakaat sunat fajar dah kata dah dah dua dapat sembahyang subuh berjamaah tiga lepas solat subuh berjamaah, kita duduk di masjid baca zikir pagi dengar kuliah subuh maknanya kita muhasabah sepanjang 12 jam pagi tadi sampai ke malam apa yang kita buat hak baik ataupun ada yang tak baik kalau baik banyak kita rancang esok teruskan Ay, tadi ada juga benda yang tak boleh jadi tak rancang tu tiba-tiba kita berhenti di kedai kopi orang duduk ngatur orang duduk katok orang situ lalu ni orang tak katok dengan buku lima dah Nah, zaman dulu jenis main buku lima. Buku lima kadang boleh orang kedai kedai bel, eh. Nah, le ni tak ada buku lima, dia panggil muka buku. Ha, lain. Nah, mazhab berbeza lah ni. Dulu orang orang pukul ke, dia panggil buku lima. Le ni orang, orang pukul ke, muka buku. Kenapa muka buku. Budak-budak panggil Facebook dalam muka buku orang panggil dak. Nak kata orang tulis, eh? tulis, ambil gambar orang letak situ. Nah, tulis dia kadang-kadang dia ambil gambar orang dia tak kata apa dia letak gambar dia tulis biar gambar berbicara oh tu kan juta pintu fitnah orang okay, boleh hoyak Ah, dia ni tak baik ni dia ni tak juruh ni macam-macam ada -macam. maka mawardi kata pagi esok kita semak apa yang kita buat malam kalau baik kita teruskan kalau tak baik kita kita uh, betulkan demikianlah juga biasanya bila mari hujung tahun ni Manusia akan semak apa yang dia buat Sebab kita kena ingat tuan-tuan Satu tahun, setahun Malam ni saya nak ajar tuan-tuan main matematik Nak ke tak si? Nak? Dia panggil matematik umur Matematik umur kita Umur kita ni agak-agak apa, apa tahu ada Eh Lo ni 90 kita letak 90 lah Kalau letak muda sangat aku rasa sikit Ha 70 ada sini ada tak ada eh, ada tujuh tujuh puluh. baik andai kata umur kita enam puluh tahun biasa 90 puluh ni kama hok baru bagai ni panggil nah. umur 90 puluh tahun satu hari ada tiga ratus enam puluh hari setahun setahun ada berapa hari tiga ratus puluh hari setahun kali dengan 90 puluh tahun jadi berapa jadi berapa hari? 360 hari kali dengan 60 tahun jawab dia nya 21,900 hari. 21,900 hari. Oi, dia mau kata ustaz tak balik lagi tu 15 tahun. Ha tahu tak, 45 tahun. 45 tahun kali dengan 360 hari dia akan keluar 16,200 hari. Tuan-tuan bayangkan Kalau sehari satu ya dosa Kita terbuat dosa Sehari So ya dosa Bermana kita nak pikul, Nak hisap Nak kira di hadapan Allah Azza wa Jalla nanti 16,200 dosa Banyak ke sikit Hei kita kena cah di mahkamah 20 kih per 3 tahun cara. Ha. Nah. Ni 21,000 ribu. Mana kalau umur 70 tahun lebih dia bawa dosa 21.600 kalau dia berdosa. Nah, tapi itu yang kita kata ilmu muhasabah ni bermakna ada seorang syekh nama dia Ibnu Simah. Ibnu Simah ni rahimahullah taala saat umur dia masa tu 70 lah. Dia kira dia kata andai kata 60 tahun kita hidup lepas balik. 60 tahun kali punya kali 60 kali dengan 360 hari setahun bermakna kita sudah ada 21600 Dia put kejuk dia kata while ya waili kalaulah sehari aku berdosa bermakna aku akan dibicarakan oleh Allah Azza wa Jalla selama 21600 kes Dia ingat aku rasa ni 21000 kes nak cara ni fakhara maghshiyan dia pengsan terus maka rebah situ lalu Allahu akbar Jadi para jemaah sekalian itu yang kita kata kita hari ni kita kena fikir banyak berfikir banyak sebab kita ni dalam hidup kita ni kita akan lalu tiga peringkat umur dalam hidup kita ni kita lalu tiga peringkat waktu kita remaja Waktu kita muda-muda dulu banyak waktu, banyak tenaga tapi tak banyak harta. Baru pun bodoh lagi, baru duduk mengaji lagi kata orang. Betul. Nah, dia kata marhalasil murhaqa. Si umur remaja tenaganya banyak, harta tak ada. Kamu ni yang kita habis belajar, kita kerja Ada harta, ada tenaga. Tapi tidak ada waktu untuk beramal Sibuk Pagi pas Nak pergi masjid Kenapa tak pergi masjid tu takde ada Allahu Akbar Ingat kau Kedah tutup buku ni Rupanya ada sih kedua pula Elok eh, ni kedah makan ke Ada yang buka subuh nah, Kita keluar masjid buka dah Ada yang mula buka pukul 2 tengah hari Pukul 3 baru mula Habis pukul 3 pagi Maknanya kedah kita ni 24 jam buka tak pernah tutup jadi kita pun sibuk 24 jam ada harta ada tenaga tak ada maksud tak ada waktu untuk beribadat kepada Allah taala bila sudah tua ada harta ada waktu tapi tak ada tenaga pula dah wana ayah tu nak puasa tak larat dah mayat pun bertukar nah Mari masjid, masuk masjid, lirah-lirah, saya juga apa tahu, kerusi Nak duduk tak kerusi dah, semaya apa Jadi itu kita kata Maka para jemaah sekalian, bila kita lalu fasa hidupan ini Jadi dalam kehidupan kita ni, kita kena muhasabah Tiga, dua, apa ni, tiga kali Nabi SAW sebut Sebagaimana dalam Al-Quranul Karim Allah Ta'ala pesan kepada kita Tanda tuan-tuan dalam surah al A'udhu billahi minas rajim Ya ayyuhal ladhina amanu attaqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat ligad Wa attaqullaha inna allaha khabirun bima ta'malun Wahai orang-orang yang beriman takutlah kamu kepada Allah Ini pesanan-pesanan takwa ini dipanggil pesanan yang paling molek sekali Iaitulah pesanan supaya bertakwa kepada Allah. Wan wal tanzur nafsu ma qaddamat li ghadin. Apakah yang kita sediakan untuk masa depan? Masa depan kita nak sebenarnya duduk di mana tuan-tuan? Duduk mana? Bila tua? Nah, dulu waktu kita muda kita duk memikir taruh duit nak guna hari tua. Nah, bila sudah tua, tak guna-guna dah Rui hey, apa benda pun tak boleh makan dah. air sejuk dah lah huh. ha. ni. ada satu mazhab ni. Mazhab, bukan mazhab eh, itu ni. Pekoh ni mazhab kesehatan. Dia panggil mazhab keto. Gak jadi dengar mazhab keto. Tak jadi dengar. Tak jadi so dengar lah. <laughs> mazhab keto ni, dia tak boleh minum air manis. Tak boleh makan nasi bercanggah dengan mazhab orang Melayu ni 180 darjah bercanggah. Nah, kita ni 4 kali sehari makan nasi. Kita kata tak boleh makan nasi. Nak kata apa? Tengok. Jadi hak sebenarnya para jemaah sekalian, ni kita nak muhasabah seluruh -selu ni. Hak sebenarnya kita nak apa persiapan hak kita sebenarnya? Waktu muda, waktu muda dulu. Taruh duit pasal nak kahwin, nak bini, boleh bini taruh duit lagi pasal nak jaga anak. Tak sedekah juga. Anak sudah besar, simpan duit, buat tak sedekah tu tu ayah. Eh takut tua nak beli ubat payah. Akhir sekali harta kita jadi sah jadi hak siapa? Jadi hak kita ke jadi hak orang? Jadi hak orang. Hak gila kita mana? Allah ustaz janganlah marah. Anak kita pandai lah tu Tak Pesai siap dah Kalau mati tiga hari tiga malam jam Lepas tiga hari tiga malam Lepas mana anak kita Kalau <gambar> kapal kata Sap perak tu Kita tak tahu lah habis Duit Siap dah bagi Pasal telah tuan-tuan Kalau kita nak berbekal kalau kita nak buat bekal ni Allah kata wal tanzur nafsum ma qaddamat li mungkin nak tengok gapo hok buat untuk hari depan kita jangan mikir orang yang buat kita, kita fikir apa yang kita buat. Sebab ruang semakin sempit. Ruang semakin sempit. Nabi sallallahu alaihi wasallam bagi tahu, "Idza matal insan inqata' qata' amalhu. Bila manusia ni mati, terputuslah amalan kita. Tak boleh nak buat dah. Eh, tak usah kata kita nak solat tuan-tuan mandi pun kena orang tu mandi kau ada orang mati dia mandi sendiri? he? ada? tak ada orang mati dia kena mandi orang lain tu mandi dah dia tak mandi dah dia tu pakai baju? orang lain tu buku kain kape kita ada poket ke tak? ada kau buat kain kape poket kau nak buat poket kain tu, cedalah mula mok ni nak buh lah sama sekali ada lah tu ada ada orang bubuh Maknanya kita pergi Walakad furada Kama khalaknakum awal marah Allah taala sebut dalam Quran Walakad jiktumuna furada Muakam mari jumpa aku seorang-seorang Sebagaimana mu keluar daripada perut Mu'am ni seorang-seorang Kuang-kuang tak tahu nak pergi mana Betul tak? Masa tu siapa dia tolong kita? Mu'am kita kalau mak kita hidup lagi khidmatlah kepada dia. Sebagaimana ana sebut dulu ke tuan-tuan, tak tahulah sebut sini ke sebut mana. La yazallur rajul tiflan hatta tamut ummu. Seorang laki-laki ni hebat mana dia, besar mana pangkat dia, hebat mana dia, masih dianggap kanak-kanak selagi mak dia ada. Kita dengan mak kita tak sedar tunjuk pakak besar ke mak. Dia heh ya kita tak Saya ni mak pakak besar ni. Ketua pengarah sekian-sekian. Masuk orang buka pintu kereta tabik. Ha, pintu orang buka, kerusi orang tarik. Main ngam mu, injak muh tapal lah bodoh gitu. Ambil ni bil tali apa aku pergi bayar? Allah mak oi. Panggil atuk Tensri so pergi bayar tali puria ya? ya. Ya. Pasal itulah ulama kata sentiasa lah seorang itu masih dianggap kanak-kanak selagi mak dia ada. Mak kita mati barulah kita rasa tua dah sikit kita. Ha. Sebab tak ada dah orang hafsa pada kita. Itu benar, benar. Maka apa yang kita nak buat? Walaqad jitumuna furada. Mu mari seorang-seorang, apa yang kita buat sekarang? Para jemaah sekalian, Allah kata wal tanzur nafsum ma qaddamat lighadin. Setiap orang dia tengok apa yang dia buat untuk hari esok yang betul-betul cemerlang. Tak sedek rancang lah apa benda atas dunia ni. Rancang hak tu rancang hak ni. Akhir sekali tak jadi. Harta kita jadi hak orang. Hak kita duk rancang apa tak jadi apa. Sebab kita terlalu merancang tidak banyak ber, ber, ber beramal ini dipanggil ilmu muhasabah wattaqullaha innallaha khabirum bima ta'malun kemudian dari al-Tirmizi meriwayatkan daripada Syaddad bin Aus radhiyallahu anhu sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam al-kaisu man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut orang cerdik ni kita nak jadi orang cerdik ke tak cerdik Ha? Oh kalau orang kata bodoh marah selalu. Nah. Kalau kata tak apa cedik boleh Dia hak patai masyarakat kita ni jangan kata dia jahil. Oh kata jahil. Oh cawak kotel lah dak. Oh demo mualis sangat. Oh sudah. Jadi kalau kita mari kuliah kita kata tuan-tuan yang tidak tahu dia terima. Betul tak kita tak tahu. Tuan-tuan yang jahil, wanago. Hai. Ustaz ni sedap mari kata kau okay. Ha. Padahal jahai jahaya yang tak tahu tu terjemah bahasa ya ada. Jahaya kau Arab, tak tahu kau Melayu. Tapi jangan kata. Sebab tu Nabi kata al-kayis, al-kayis orang yang cerdik. Orang yang hebat. Orang yang bijak mendana nafsahu orang yang sentiasa odik ulang kaji Semak diri dia kita ni betul ke tak betul perjalanan kita Lepas ni kita akan ambil Tiga kali kita kena semak diri kita Tiga kali kita kena semak diri kita Yang pertama kita semak sebelum buat Belum kita buat gapa-gapa Kita tanya khabar dulu Eh lo ni Orang tanya Orang tanya Ustaz ni bila Sebelum dia beli sahaja cepat kaya ke Lepas kena tipu Haa Oh, waktu nak beli saya tak tanya, ustaz mari susu. Ustaz, ketah ke apa tu? Eh tak ada ustaz. Eh. Nah, tak ada apa tu. Nah. No. Ketah demo bui sat ni ambil okay. Padahal du duk berundi nak nak beli saya cepat kaya dah tu. Sebenarnya cepat miskin. Oh, lepas dia kena tipu gak. Pagi lagi cakoh tangga masjid. Gua nak email? <laughs> nak buat lain macam. Nak kena tipu dah ustaz. Ingat kau betul dia tu mari pakai piyuh sebab so, pula ada atas bau tu. Ingat kau ya lah dah. Kena kau ke skamer dia panggil. Lah ni orang tak Keyboard, panggil penipu, dia panggil skamer. Skamer ni orang nipu lah. Zaman yang budak-budak lah ni. Dia panggil apa ni? Skamer. Ah, tu dia. Hei macam-macam lah. Dia dunia nak kemak ni tak. Lepas kena tipu mari tanya. Nak lagu mana ni Kayu kena tipu banyak lah ni. Ada baru ni sore kayu dia. Kita kempen dia sebab pondok sebutin. Berapa banyak? 200 ribu ya kata Bukannya besar pun Duk mikir kena buat Mari skema Bahaya 800 ribu Dia ambil duit dia Kering dalam akaun Mari mari suruh Maya ajak Kata tak dia lah Maya ajak Orang Maya ajak belum jadi Ni Maya ajak sudah dah Ni tak ada gabung Cari, cari pala polis lah kata Gini buat polis sesama Susah masalah Tak tanya Lain masyarakat dia lebih pandai pada ustaz Betul tak? Ustaz tu pandai baca doa itu bapak bak, -bak saya mana pandai dia? Ah sedap dia tanya kita. Tidak pandai ustaz ni tapi belajar juga. Tak bab halaq haran ni kita tahu. Maknanya orang yang cerdik, orang yang muhasabah. Kita muhasabah qablal amal sebelum kita buat tanya khabar dulu. Saya ni ada orang ajak ni. Ajak ke apa dia? Ajak ke tapo dalam bukit. Bukit abah ni tinggi kau kecil. Besar kau kecil eh? Tak ada dek bukitnya? oh. Bukit dia orang sebenarnya mana bukit Ni bukit dah ni kawasan ni hmm. Macam bukit panah kan Soho lah ni Ada dek nasur orang cari Eh, bukit mana ada nasur ni ada jumpa pulak ni kerangkau bergapa pulak macam-macam mana manusia ni cari kalau Bukit Marok suruh juga ada. Ada puteri. Bukit kita ni tak ada apa Ada. <tuh> Baiklah. Maknanya tak usah kalau tak ada biar. Ya. Orang ajak kita pergi tapo dalam bukit 40 hari 40 malam. Semaya jumaat apa, -apa tidak? Maya jumaat oh, dak langsung. So, Agak-agak kita nak gitu sih. Tanya dulu. Baru ni ada jumpa dia batak Orang ajak, or, ayuh dia ajak dia pergi tapo dalam gua 40 hari. Dia kata, bapak Siapa dia nak bagi makan kanan Dia tak bawa taksi Oh, dia kata kita ada Tuhan Tinggi tawakal dia tu Ada Tuhan Cuma dia muskir Dia kata, kalau dia tak apa Tak semaya jemaah Ayah dia fatwa Tak apa tak semaya jemaah Sebab kita orang sakit Saya duk fikir Sakit apa ayah aku ni Buin nasi dua buku habis Mana sakit kawan Oh, dia kata sakit hati Sakit jiwa ni jadi nak pergi betul jiwa dalam dalam, dalam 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 betapa dalam gua kita kata tak usah duk gigilah tanya gak dulu tanya khabar ustaz. Boleh pergi ke tidak? Ha, ini ini masalah kita hari ini tuan-tuan dan puan-puan masalah kita nak beramal kita tidak tanya apa orang apa yang bar. Pakai jadi selalu. Asal kau orang ajak hok pelik jadi. Ni mazhab kita ni mazhab tamai kita ni ada satu mazhab baru dulu. Mazhab tak apa ada orang tua tak tahu. Lain ni orang tua pandai juga dia panggil mazhab TikTok. <tik> Nampak senyum, main tiktok juga orang tua sini Ada juga Sekali keluar video tiktok Oh ya, semaya kita ni tak jadi ke Kita semaya ni tak kena ke tak Oh, pakat sungguh lalu Hak ustaz ngajar bertahun-tahun dua kali khotai Dia kita musali, tak jadi Hak jadinya tiktok main ya, dua, dua, minit Pasal apa kita mudah, mudah terpengaruh jadi para jemaah sekalian, orang yang cerdik, orang yang dana nafsu ai hasaba nafsu amal Sebelum kita buat, kita semak dulu apa yang kita nak buat. Zaman kita hari ni zaman langit terbuka. Orang boleh macam-macam dia maklumat kita dapat. Ha? Apa ni? Macam-macam maklumat orang dapat. Ajaran tu ajaran ni maka kita main-main. Kemudian kita muhasabah setelah kita buat. Yang aku buat ni Betul ke tak betul Jadi ke tak jadi ah, Itu dia panggil orang yang cerdik Dan yang besar lepas tu Nabi kata Wa amila lima ba'dal maut Orang yang buat persiapan Sebelum mati Bila kita ni kita nak mati atau saya mati Nak mati Nak atau saya Eh tak berani nak jawab Dia kata nak tak sih. Betul Mati ni kalau tanya, nak mati? Nak tak sih. Nak mati, muka tentu lah kita akan mati. Panjang mana umur pun akan mati. Tapi tak sih lah ni. Betul Jadi kita panggil nak tak sih. Walau macam mana pun, Nabi salah sebut orang yang cerdik tu siapa dia? Aksaruhum lil mauti zikra. Orang yang banyak ingat pada mati. Wa ahsanuhum lima ba'dahu sti'adat dan orang yang banyak buat persiapan untuk mati. Nah, Ala ni kita muhasabah, kita ni nak mati atau tak mati? Jawab dia nak mati. Tapi kalau orang tanya apa persiapan kita? Jawab dia ada persiapan atau tak ada persiapan? Ada dah lah ni ustaz Wee. Kalau tak ada persiapan tak mari dah masjid ni. Tak. Nah. Ha, nah. nah. Kalau tak ada persiapan tak mari dah masjid. Tuan-tuan hok mari ni kita kata alhamdulillah. Tapi anak-anak kita hak tak mari ramai lagi tu Lagi mana kita nak buat Nak suruh mari Lepas ni kita nak dengar Al-Fadil Tuwaim yang kata tadi Lepas pada ni kita ada sesi perbincangan Anak-anak dengar yang pertama sekali Soalan yang bukan soalan Cadangan yang pertama Daripada anak-anak kita ni Macam mana kita nak suruh masjid kita nak ramai Bermakna orang yang bersiap untuk mati tu ramai Boleh ke tak boleh Ha, Allah bagi cadangan tak nanti tulis dia punya cadangan insya-Allah. Baiklah bermakna para jemaah sekalian bila kita ni orang yang hebat di mana-mana kita kena buat persiapan untuk mati, persiapan lepas pada mati, persiapan setelah kita mati apa yang kita dapat. Baiklah. Jadi persiapan muhasabah kita ni tiga kategori. Tuan-tuan ni, muhasabah kita ni melalui tiga fasa. Yang pertama sebelum buat. Biasanya sebelum buat ni orang tak mikir panjang. Ha, tak mikir panjang, pakai buat lah. Tak jadi baru dia fikir, kenapa tak jadi? Sehingga siapa peringkat? Dalam sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam ada satu amalan nama dia solat istikharah. Solat apa? Istikharah. Pernahkah dalam hidup kita ni maya istikharah? Pernah. Pernah. Kau tak kaji bu, dengar saja ya. Tak kaji, kaji buat. Dia panggil uh, istiqoroh ni. Apa ni istiqoroh? Maknanya kita solat bila kita nak buat benda besar. Bermula daripada nak kahwin. Jumpa ada calon isteri. Nah. Istiqoroh kau tidak tanya Tuhan. Uh, budak ni juh tak juh. Tak aja tanya. Pulak dah. Boleh anak no? nak no, pergi hantar anak no, di sekolah mana? No? Istiqarah ke tak? Pakai tak, tanya lah. Nak no, beli rumah? Istiqarah ke tak? Tak berlaku. Ini dipanggil di antara satu sistem yang satu sunnah dia panggil as al sunan al mahjurah satu sunnah yang ditinggalkan oleh orang yaitu dia panggil sunnatul istikharah bila nak buat benda besar Kita kita istikharah Maksudnya kita istikharah ni bila tuan-tuan Bukan pakai istikharah lalu Kita istikharah Bila kita fikir habis dah Anak uh, buat contoh tadi Nak kahwin lah Anak muda ni nak nikah Jumpa dia gawe nah, gaywe ni bahasa Kelantai weh. Bahasa luar dia panggil makwa nah, Baru bunyi ilis sikit Baru bunyi nah, Jumpa makwa, jumpa gawe Siasat dulu Budak ni maya ke tidak? Maya. Ada terjebak ke dengan dengan apa dia panggil ni? Ni perangai-perangai hok gejala-gejala tak molek. Tak ada. Kerja ada. Alhamdulillah ada kerja. Maka setelah kita fikir semua hak zahir nampak belaka barulah kita semaya istikharah. Bukan kata maka jumpa ke Allahu Akbar. Tuhan tunjuk jahat kau baik dia ni. Tak jadilah gitu. Kita kena kaji dulu. Kaji dulu, siasat dulu secara manual. Kalau tak nampak tu, kita minta Allah Ta'ala tunjuk. Alhamdulillah, ada orang istiqarah, Allah Ta'ala tunjuk. Tunjuk dia. Nak nikah lalu dah. Terbuka rahsia, Di rupanya dia ni pelakon utama. Pandah. Oh, masa masa tunai tu, berbuk dengan tak bila nak bel. Berbuk dengan tak bila. Rupa dia ni penipu besar. Jadi tak jadi akad nikah sebab Allah Taala mari hatta, mari kawan dia. Kawan hok kenal dia, tengok kawan ni nak nikah orang kapo dia kenal sini, dia maklumkan bahawa orang ni ada kes polis jenayah. Dia dia sekarang ni mari kapur kita ni kena orang buat negeri buat daerah. Oh macam-macam cerita. Allah Taala akan tunjuk insya-Allah. Tapi kalau tak tanya nak tunjuk ke mana? Nah, tanya apa tidak? Maka dia tu dipanggil qabla al-amal. Jadi sebelum kita beramal kita kena siasat dulu. Amalan yang kita buat ni betul ke tak betul? perbuatan yang kita nak buat ni betul ke tidak bisnes yang kita nak share nak kita nak masuk ni orang, orang panggil patuh syariah ke tidak jangan masuk dulu lepas kena tipu baru cari ustaz itu tidak betul tidak betul perjalanan kata seorang tokoh ulama tulis tuan-tuan nama dia al hasanul basri hasan basri ni siapa dia dia ni orang yang hebat hasan basri rahimahullahu taala seorang ulama salaf dia kata apa tuan-tuan tanda rahimallahu abdan waqafa inda hammihi semoga Allah taala beri rahmat kepada mana-mana hamba Allah taala yang bila dia bercita-cita nak buat satu benda dia letak garis panduan aku nak buat ke ni molek ke tak molek akan dapat kerajaan Allah taala atau tidak pulangan dia kepada masyarakatnya untung ke tidak ha kaji dulu fa lillahi Kalaulah perbuatan itu baik diredai oleh Allah Taala, insya Allah teruskan. Wa inka nal gairihi taak taakar. Kalau kita kata benda ni tak boleh, tinggalkan. Itu kata Hasan Basri. Baik, itu yang pertama sebelum kita buat. Sekarang kita masuk kepada kategori yang kedua, al-muhasabatu indal amal. Kita hidup waktu kita hidup ni kita sudah beramal tapi kita nak muhasabah amalan kita. Hari ini tuan-tuan dan puan-puan tanda ada enam perkara muhasabah ketika beramal. Ketika beramal kita kena muhasabah enam perkara. Tulis. Yang pertama al-ikhlasu lillahi fil amal. Kita buat ni biarkan Allah. Biarkan Allah. Eh, kenapa awak rajinlah tolong orang tu? Nah, ni musim banjir kita ni. Ada lagi sahabat-sahabat kita masih lagi rumah dia duduk dalam air. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu taala, semoga Allah taala selamatkan mereka dan berilah pertolongan kepada sahabat-sahabat kita. Kita buat ni lillahi taala ke tidak? Ai. Alhamdulillah kita bantu kerana Allah Taala bukan kerana apa-apa. Selamat. Kemudian yang kedua, an-nasihatu lillah fi. Bila kita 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 tolong orang, kita bantu orang, adakah kita nasihatkan Allah Taala tidak? Kita suruh orang ini beramalkan Allah, buat ikut Allah Taala nak atau tidak? Itu dua. Nasihatkan Allah Taala. Maknanya nasihat ni kita dakwah orang, ajak orang. Eh, saya ni alhamdulillah jumpa benda baik. Apa dia benda baik? Ada majlis ilmu comel. Nah, alhamdulillah. Tani sahabat kita ni Mari daripada kampung lain Tapi nak jumpa sebab Sebab dia kata dia ikut alam ayah lama dah dia jadi bila kita rasa ilmu yang kita dapat ni baik, kita panggil orang pula. Ha, jeput kawan-kawan pula mari, mutun mari. Ini majlis ilmu, ini majlis yang kita dapat faedah daripada dia. itu dia panggil kena buat. Nasihat, mana nasihat maknanya? Kita kempen orang, kita ajak orang, kita galakkan orang, supaya buat baik apa yang telah kita buat. Yang ketiga, hmm. mutabaatul rasul sallallahu alaihi wasallam kita kena tengok hak aku buat ni ikut nabi ke tidak. Hey, ikut dah mana ketat. Ketat kuning. Tu. Dapat belakang dah ketat. Ha ni. Ni kita ada kempen tuan-tuan pagi petang siang malam kempen dia panggil zikir empat kalimah. Ha, zikir ni rasa ijazah dulu ke? Kau doa lagi, tak ingat-ingat Zikir empat kalimah ni, dia panggil zikir yang maksur. Mari daripada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kita pun buat. Kita yakin bahawa ini yang Rasulullah hajar. Beranilah kita buat. Eh, awak zikir apa tu? Ni? Subhanallah. Alhamdulillah. Wa la ilaha illallah. Wallahu akbar. Tengok, ada riwayat kata wala haula wala quwata illa billah. Dalam kertas ni tuan-tuan saya kempen ada 12 kelebihan. Ada berapa kelebihan? 12 kelebihan. Nak no, kata saya? Ha? Eh? Berasa semangat ke tidak? Allah kata orang lain jual kopi tu tujuh dalam satu. Habis tokak dia masuk dah. Ni kita masuk 12 dalam satu ni. Zikir ni ada 12 kelebihan. Tuan-tuan ambil buat beramal dengan dia, jangan takut. Orang yang beramal dengan zikir ni insya-Allah tak akan jadi gila isim. Tahu gila isim. Anak jumpa dengan seorang, jumpa sungguh ni. Dia kita ajar dia zikir, hok biasa hok Nabi ajar ni. dia kata tak apa power zikir ustaz. Kurang power hok Nabi. Wah dia pergi jumpa tok mau mana tahu? Tu pomo kata kalau zikir dia ni tetok tok luk, tembok tok meletup, Selai dari air tak tergelar ah. Dia beramal dengan zikir tu Tak apa lama Panah Bawa kereta nak tepuh orang Balik balik tengok bini nak tampar Macam-macam dia punya Akhir kali masuk hospital dua minggu kena ikat Ikat tangan kaki ikat. Bila dia sihat boleh Anak pergi zero Bila dia tengok dia teriak Hmm tak mari Kata apa Overdose Oh Kata gapo dia bodos. Biasa ke okay, kalau kita ada menu ubak, doktor bagi dua biji yeah. ya. Ubat panadon dia bahan ne buti. Berasaplah. Kata apa Dia kata ustaz aja zikir ustaz ni saya rasa top power dia kata hok nabi ni. Hok powernya hok tok bomo we tu dia baca hok ni siapa nak siapa nak terjun buki nak nak langgar orang kan? sebab panas. Kita kata tuan-tuan ini, ini yang kita kata muhasabah kita. Tak usah dia boleh. pelik-pelik. Tuan-tuan akan bahagia kalau kita ikut orang Nabi aja Bahagia. Tapi kalau ikut orang lain, nak, nak sandar ke siapa? Kita nak sandar amal lagi kita kepada siapa? Nak sandar. Ni orang tanya, mau ambil mana ni? Ni, riwayat Abu Bukhari, riwayat Muslim, riwayat Abu Daud. Kita ada sandaran. riwayat mana ni awal tu? Eh, jumpa bawah pokok tu. Ngatik bawah air. Macam-macam ni. Ha, kita tadi sebut kawasan yang marah Balik cabut tayar kereta. Hmm. Ingat murah. Allahu Akbar. Arwah ayah ni. Ada satu kumpulan dia panggil kumpulan ilmu isi. Ha, ada dengar orang-orang lama-lama ni. Pengajaran ilmu isi. Kajar dengar. Tak dengar orang muncul. Tak dengar. Ilmu isi ni dia semaya pakai niat. Dia tak semaya apa dia tu ilmu isi jadi ya orang tanya mula ayah oh, tok guru ada ke ilmu isi ada ni tok maya pakai niak ya lor tu isi ke apa isi neraka dia tahu. ha, ha baru sedar ha, sedar dia mau dia, dia, dia pakai pelik ke dia, dia, nak main ha, ilmu isi bang mengati tengah oh, totok lapu laki-laki proper capo kau ajang ah, eh, tuan-tuan jadi kita ni muhasabah kitanya kita, kita semak balik amal kita ni hak nabi aja ke tidak orang tak nabi aja tinggal tak tuan tuan tak akan menyesal kalau tinggal Nabi tidak ajar. Tak akan menyesal. Yang ketiga, yang ketiga, yang keempat dah kita. Ikhlas, nasihat, ikut Nabi. Yang keempat, masyhadul ihsan. Kita kena tengok amal yang kita buat ni kita berasa Tuhan tengok ke? Kau? kau kita suruh nampak Tuhan. Itu dia panggil mazhab ihsan. Kita nak berasa nampak Allah tu tinggi darjat. Sebagai Nabi kata, antak budullah takkan nak kata Fa'ilam takun tarahu, fa'inau Kita kenal tak kita ni duduk di bawah apa dia? Di bawah kita duduk di bawah apa dia? Pemerhatian Allah Azza wa Jalla. Kalau kita boleh duduk sini pada jemaah sekalian, insya Allah tak akan berani buat maksiat. Berasa nak buat maksiat sikit atau putus salah buat maksiat? Astagfirullahalazim. Tuhan nampak. Eh kita ni tengah bawa kereta derah. Laju. Lah. Tepat 80 kita test 120. Mau jalan macam Tiba-tiba bunyi isyarat dalam telefon, tek tek ada kamera depan. Oi, cong ekor beri. Dah. Nak tu 80 ni. Pasal apa kita boleh beri? Kenapa? sebab makam darjah ihsan kamera polis JPJ ni melekat dalam kepala kita le ni macam mana kita ni ihsan dengan Allah Ta'ala lekat ke tak lekat waktu kita nak buat maksiat teringat kepada Tuhan ke tak ingat ingat juga macam syaitan mari busy Allah tobat lah Bukan, tidak dua boleh lagi nak pergi umrah kan ha. syaitan ni bijak kalau tidak bijak bukan syaitan Pasal tu lah orang yang nipu skema-skema ni bijak-bijak lah Kalau tidak bijak bukan syaitan Si syaitan manusia pun syaitan yuk Hai dia kata kasar buanah tu Panggil syaitan kau kata Dah Tuhan panggil nah, Allah Ta'ala panggil Minal jin nanti Wanas Syaitan ni ada dua Daripada manusia Daripada jin daripada manusia Jadi kita nak tanamkan dalam jiwa kita mashad, dia panggil mashad ihsan nak suruh terasa Allah tengok kita Ni yang kita rasa malah dah Orang azan, Baik dah Contoh kita tengah tidur Isteri ke Ayah ke gerak anak Bangun bangun Orang azan dah oh, dah Tapi kalau darjah ihsan tak banyak Tak bangun Ya maya dua mohon. Kalau darjah ihsan tinggi Lompat pun bangun Pasal apa Tuk Bila panggil kita dengan nama apa Tok bila kita panggil bad, mari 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 dengan nama siapa? Nama Allah bermula dengan Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad. Panggil dengan nama Allah, panggil dengan nama Nabi. Hei, kalau tak bangun lagi tu. Duk mana darjat ihsan? Duk mana darjat kita rasa Allah Allah Taala tengok gitu. Ha ini yang kita kita muhasabah. Kalau tak rasa tu, kita kena beri rasa macam mana InsyaAllah Yang kelima Syuhud minnatullah Kita tengok rumah kita berah banyak Makanan tak pernah putus Anak-anak kita pula Alhamdulillah ramah 5 orang 10 orang anak Juru belakang insyaAllah Masuk universiti belakang tak, tak masuk universiti pun pandai cari kerja Kerja kampung pun Duit banyak dan kita pula sihat wal afiat tak berasa malu kau ke Tuhan kalau mari tabur derma lalu tengok ya tak tak masuk tabur tak rasa malu duit banyak tabur tak berjalan tubuh sehat orang yang panggil ke masjid tak pergi duit banyak daftar naik haji tak lagi ingat mole ya, tuan-tuan ni kita kena kena kempen anak-anak kita cucu kita yang sudah ada kerja ada duit ni kempen bawa dia pergi pejabat tabung haji pergi daftar naik haji bukan pergi daftar buku kuning 2 ringgit tau waktu budak sekolah boleh daftar nah, dia panggil daftar naik haji tuan-tuan daftar belakang dah kalau tak pergi haji lagi lah kalau pergi haji dah tak apa kalau tak pergi haji lagi daftar dah eh daftar dah boleh tahu apa tahu apa tak apa, haji buih 2020 ni ha, Dekat dah tu Ni kalau daftar tahun ni boleh 2000 Berapa? 20, 2100 Lepas puluh tahun lagi boleh Cuma ada orang tanya ustaz Kalau kita boleh lambat lagi Baik dah kan boleh daftar Eh awak cakap Tak nah. Asalkan kita daftar InsyaAllah kalau kita mati Mereka mari tayar Ni kereta siapa besar ni? Saya Banglo ambo ni kebun-kebun tak apa saya. Mana haji orang? Merukut Islam kelima tak ada lagi. Kita tunjuk dah surat tabu haji. Daftar dah ni nak pergi haji. Kota tak boleh haji Agak-agak ada jawapan ke tak ada? Rasanya boleh jawab ke tidak depan malaikat. Ada jawapan. Insya-Allah malaikat kata, "Awak ada ke unzurah tu tak pergi haji lagi." Tak, tabu haji betul tak salah kita betul. tak salah. Mudah-mudahan kita selamat insya-Allah. Ha, ingat boleh Jadi kita kena tengok Banyaknya Rahmat Allah Ta'ala beri kepada kita Bila kita sakit Sakit Ngamuk tak ngamuk kita Sakit baru tiga hari Sehat berapa, berapa puluh tahun dah Ini puluh tahun dah sehat Allah Habis hari jumpa dia oh ya, Sakit sakit dia duduk sepetah kita pergi ziarah dia dia rakyat sakit. Kata memang nama dia rumah sakit. Orang okay, tak masuk hospital kata sakit kita li doktor dengan misi ya. Nah. Tak suruh so, rakyat kau kan. Kecuali benda yang penting untuk kita maklumkan. Boleh kita maklum. jadi kita ingat malam lah. Mana yang muhasabah yang ketiga yang terakhir yang keenam syuhud taksir kita kena muhasabah lemahnya kita dalam menunaikan hak Allah menunaikan hak diri kita menunaikan hak keluarga kita menunaikan hak masyarakat tuan-tuan dan puan-puan banyak kita lemah banyak tak lemah kita dengan Allah taala hak Allah taala berapa hak ada kita kena taat kepada Allah taala dan kita kena jauhi maksiat Nabi sebut dalam sebuah hadis Tanda tuan-tuan hadis ni Hadis ni hadis mengembirakan kita Nabi kata apa Kullu ummati Yadkhulunal jannah Illa man abah Allahu Akbar Semua umat aku akan masuk syurga Kecuali orang tak nak Tuan-tuan dan puan-puan Sahabat terkejut Bila Nabi salah bagi tahu Kecuali orang tak nak mana bahasa kelate kata semua umat aku ni masuk syurga kecuali hak tak Kita ni sah ke tak sah? Ha? Eh? ke tak sah? Ha, jawab yang mulut nak belaka. Tak. So, ha. No. Nabi kata apa? Man no. ata'ani dakhala al-jannah. Siapa dia taat pada aku, taat ikut perintah aku, hak Nabi suruh kita buat, kalau Nabi larang kita tinggal, orang ni insya Allah surga. Waman asani fakad awa, <-tua> siapa dia derhaka kepada aku, itulah orang yang Sekarang ni tuan-tuan dan puan-puan, kita pilih sendiri. Aku ni nak ke tak si? Nak ke tak nak ke syurga? Boleh tak tuan-tuan buat pilih? Eh? Boleh? Nah, saya mahu sendiri lah. Muhasabah lagi kita malam ni. Kalau boleh jangan tidur malam ni selagi tak habis muhasabah. Aku ni nak syurga ke tak syurga? Hak Tuhan suruh aku buat buat ke tak buat? Hak Tuhan lari aku tinggal ke tidak? Lah ni tiga perkara ya kita nak suruh tuan-tuan -tua tengok. Balik malam ni tiga perkara saja tuan-tuan -tua semak. Nak bagi banyak-banyak takut tak ingat. Boleh? Yang pertama tu Kita kena semak ibadat kita dengan keluarga kita. Kita jaga semaya. Alhamdulillah jaga lima waktu. Jumaat ah, lima waktu tanda right anak-anak lagu mana anak ada berapa orang Lapar semaya lagu mana lima semaya tiga celah-celuh ah penatlah tu nak jawab isteri lagu mana maya molek tak apalah muhasabah eh hey, ustaz Abu Anas Anak saya besar dah Bini dah Yang yang perempuan ada suami dah Orang kata Dengar ni soalan orang kata ni Orang kata ni sedap dengarnya Orang kata kalau anak dah kahwin Tanggungjawab pok lepas Semua atas kepala suami belakang Betul ke tak betul? Betul Orang kata Betul ke tak betul? Orang kata betul Hak sebenarnya Betul tak betul? tanggungjawab nafkah, tanggungjawab jaga, tanggungjawab bimbing hak suami. Tapi tanggungjawab kasih sayang, tanggungjawab nasihat, tanggungjawab didik masih lagi ibu bapa tidak lepas. Tengok anak tak semaya, kita pakai tak teguk, dosa kita. Dia anak kita, lagi lagi kita, lagi dia tu anak kita, anak kita lah dia pakak besar setara mana pun. Dia bini siapa, tu laki siapa, kita kena semak. Itu dua satu pertama yang pertama. Saya mokkan yang kedua. Tulis, takut tak ingat. Saya mokkan yang kedua dari sudut masyarakat. Kemasyarakatan. Yang pertama sekali, anak-anak suruh tuan-tuan saya mok malam ni aurat. Jaga atau tak jaga. Mula-mula saya mok mok dia dulu. Demo ni kalau nak keluar gi mana-mana kak, aurat tutup ke Eh, tutup dah. Tutup kepala baju lek bawah, lengan ada. Apakah baju kelawa? Lengen apa? Betih pun apa? Kalau anak-anak kita kat, tak ada angka apa Anak sebut dah ke tuan-tuan banyak kali dah. Kita dengan aurat ni ada tiga kategori. Tanda tuan-tuan. Kita dengan aurat ada tiga kategori. Yang pertama dia panggil menutup aurat. Ahok ni hok betul. Tutup aurat mana? Jaga aurat molek-molek. Pakar tudung. Pakar baju cukup saiz. Tak. Nah. Yang kedua dia panggil menudung aurat. Tuan-tuan kaji. Dua muha di dapur kita. Ada tidak tudu saji? Ada. Saji ni kadang-kadang dia warna. Dia nipih kan? Nampak dah lah. Kucing duduk melilah. Lelah tengok ikan dah lah. Nampak? Lagi tu dia panggil menudung aurat. Kain tak cukup saiz ataupun kain nipis ataupun baju tu kasai dengan adik dengan anak Hari ini masalah kita kok ni banyak nah yang ketiga eh anak saya pakai molek ustaz walaupun dia pakai baju t-shirt dia pakai stongan kena stongan stok ke tangan tu ke hok tangan tu oh itu yang ketiga nama dia membungkus aurat enggak apa nama buku aurat. Hak ni lama ni, buku ni. Dia pakai buku aurat bukan untuk aurat, dia buku takut hitam. Ha tu dia pasal jadi tuan-tuan, saya mau yang kedua, saya mau kita yang kedua, masalah pakaian dan pergaulan anak-anak. Lo ni kita takut tuan-tuan. Kalau dulu anak dua di rumah, mak ayah suka. Eh anak saya tak tak jalan. Bahasa kelajar kata tak derak Anak kita tak derak Suka derak mak ayahnya Juru lah tu Lah ni kalau anak tak tua, tua, keluar rumah tu Cokeh pintu masuk tengok dia buat gapa Ni Alat-alat gadget tangan ni dia boleh mengembara dunia hari Boleh mengembara dunia Baru ya satu NGO NGO dakwah kepada bukan Islam dakwah kepada jaga Allah jaga ni orang asli dia kata berapa ramai mu'ayuh terkejut Anak balik pakai tudung. Bila dia salah buka tudung, ada T Tekok Huruf T. Yang main. Tanya-tanya mari mana? Jumpa dalam internet. Ni, dia duduk belawa ni. Dia panggil chatting. Chatting ni belawa dengan internet ni. Baloh-baloh-baloh. Dia puak-puak Kristian ni. Hak belawa dengan orang tu Hock belajar. Hak ngaji, cago-cago nak patah hujah orang budak-budak Islam. Budak Islam ni baru belajar ruko, ruko iman, ruko Islam nak pergi belawan dengan orang akhir kali dia patah. Pakai salib. Pakai huruf T tekak. Terkejut mak ayah dia. Pakai tudung. Tapi pakai huruf T. Ah, ha, ni bahaya sekarang ni anak-anak jangan lock. Kalau dia main, kalau dia main dalam internet duk sorang-sorang rumah tu, pergi tengok sekali ke mak ayah. Ambil masalah kita. Tak sedut main WhatsApp sangat ni duk melawai wasak dengan gumuk dengan muri ayuh dengan dengan dia ndak pas cerah mai wasak pukul 3 pagi duk wasak lagi kalau oh, tak tahan hanya 3 pagi tok laki tidur sebelah bini duk wasak dengan tok laki orang okay? hey. lo ni salah satu fenomena pula dia fenomena orang lelaki laki-laki suka suka apa ni mengorak dengan bini orang okay? kalau mengorak dengan orang tak ada tok laki boleh kira mengorak dengan bini orang okay? mahkamah baru ini jatuh hukum mengorak bini orang tidak boleh disaman Ish, kau penat dah kita ni sehari dua ni baiklah masa nak habis tuan-tuan nampak macam banyaknya soalan malam ni tu yang ketiga tu deh, muhasabah yang ketiga tentang Halah haram dalam harta kita cuba cek tengok eh buka sosok ikan eh, Oh, ingat surat berhenti ni. Buka akaun kita. Duit kita lo ni duduk mana? Duit lah ni. Duduk ala bank. Bank yang kita simpan duit tu, patut syariah kau, ke, kau bank konvensional dia panggil. Kalau kita kata bank HP ke kasar, dia panggil bank konvensional tu, yang tidak islami. Kalau kalau duduk yang tu, esok buka pejabat, dipindah lalu ke Islam. Eh dia kata hok tunda ya. Bain tunda juga pintu sama. Pintu sama tapi dia punya kedai lain-lain. Kalau kita pergi supermarket besar-besar, supermarket pak kita ni rasa tak ada. Kalau lewat tepi kawasan lain ada. Dia tulis ayat sembelih, ayat tak sembelih. Botoring, botor ring, botor Kedai tu tempat bayar sama tapi barang lain. Itu hak kita mudah nak suruh tuan-tuan boleh faham. Apa dia hak kita mudah pahamnya? benda tak semelih ayat tak semelih dengan ayat semelih serupa kita serupa ha hok ni muamalah dia ada panel syariah yang meluluskan halal ke tak halal hok ni tak ada ana dijemput oleh uh, PKINK Perbadanan Kemajuan Ekonomi Negeri Kelantan bersama menyertai bersapa dengan dua tiga orang lagi pakar-pakar ekonomi Islam Tolosemo sebahagian daripada mu'amalah yang dibuat oleh mereka dibawa jadi alhamdulillah kita cuba mana-mana kita boleh betul kita betul jadi itu dia panggil peranan besar pihak kerajaan mesti teruskan penopeno syariah ni dalam semua agensi kerajaan baru kita boleh kita boleh tengok boleh semak hak mana betul kita kata betul hak mana tak betul kita kena betul duit kita ni oh saya ada insurans ustaz. Tahu insurans, insurans kereta, insurans kesihatan. Macam-macam insurans kita ada. kita kena semak. Insurans kita ni takaful ke insurans konvensional? Kalau konvensional tutup, tukar ambil takaful. Hoi. Payuh. Ni sahabat-sahabat kita dah betul balik. Orang-orang kerja -orang Orang kerja kerajaan Orang kerja swasta Dia panggil KWSP Ada tak? KWSP ni potongnya rasmi Wajib dia potong Majlis kena bayar KJS sudah ubah Ada KWSP I dia panggil Islami Hak, hak patuh syariah Ada hak tidak patuh Berapa belah peratus baru Orang Islam pindah kepada ekonomi Hak-hak Islami Hak lain itu pakai duk biasa tu Setengah-setengah kata Supatullah Kalau tanya dia pasal apa dia kata suputulo ya. So. Yang kedua, hak berat laginya dia tak tahu pun ada Islami. Nah ha, ni tak apa. Kita kata tak tahu kita kita boleh tahu. Yang ketiga apa ni? Dia kata dividen bonus hak Islami rendah, hak komisenah. Ah hak ni kena we paham molek dia. Riba satu undang-undang yang sangat di diharamkan dalam Islam. Sebab itulah ana tengok Allah ni yang berlaku pak kita ni. Orang duk sibuk ke rasuah, tak sibuk ke riba. Rasuah setiap minggu tu email baca. Rasuah kena tambah riba seperti lagi dalam tu. Riba dosa besar. Lebih berat daripada rasuah ataupun sama berat dua tu. Baiklah tamaklah kita ni perkara kita muhasabahlah tuan-tuan. Boleh ke tak boleh? Insya-Allah. Kemudian kita muhasabah pula Selepas kita buat amal banyak-banyak dah kita muhasabah balik apa yang aku buat dulu betul ke tak betul? Jadi ke tak jadi? Kalau tak jadi kita betul tinggalkan yang tak baik dan kita muhasabahlah apa yang telah kita ada depan kita. Mudah-mudahan para jemaah sekalian all kita harap Allah Taala berilah kepada kita yang terbaik. Nah, dia kata mesti kau muhasabah mari tahun baru tak semesti. Cuma orang panggil tahun baru azam baru budak-budak kata. Nah, kadang-kadang azam situlah tak gerak-gerak pahala ni pun ada juga kita kata comonya semangat tu kena ada sekurang boleh semangat malam ni insyaAllah jadi setakat tu dulu satu hadis sempena dengan orang panggil akhir tahun kita ni satu hadis tanda tuan-tuan hadis ni kita rasa perlu sangat kita ulang kaji Nabi SAW sebut dalam hadis iza aradallahu bi'abdihi khairan istamalahu bila Allah Taala sayang kepada hamba-hamba dia, dia guna hamba dia tu. Ha, dia guna, makna wihijahkan kita. Sahabat ni terkejut. Sahabat bertanya, "Kaifa ya, macam mana Allah Taala ke hamba dia tadi? Wihijahkan kita ni macam mana?" Qala sallallahu alaihi wasallam, li li'amalin salihin qabla al-maut." Allah Taala bui kepada kita ni suka, senang, rajin beramal sebelum kita mati mana dekat nak mati rajin pula dia ni eh mula tak apa pergi masjid lo ni pergi majik mula puasa sunat hangit tak rajin buat lo ni buat sedekah kat oh, hangit dia ni dah lalu tabur juga congit apa ni anak telinga lo ni lambat tabur mari bersedekah ada orang lagi tu ada orang tak ada dia panggil husnul khatimah maka kita berdoa lah kepada Allah SWT, ya Allah ya Tuhan kami jadilah ham, kami ini hamba yang kau sayangi hiat hidup kami dengan husnul khatimah berilah kami di saat-saat akhir lebih banyak beribadat daripada kita muda sihat dulu semoga kita mati dengan dalam keadaan kita beriman beramal dan beribadat kepada Allah Subhanahu wa taala Allah mukhtim lana bi husnil khatimah wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain alamin wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh